Kakak saya mati laki. Adakah kakak saya boleh keluar pergi semayang masjid sedangkan dia masih dalam iddah? Orang perempuan tidak digalakkan semayang di masjid, melainkan orang-orang tua. Orang-orang muda semayang di rumah lebih afdal dari di masjid, melainkan di masjid ada program. Dah mati laki, mati laki tak boleh melangkah daripada sebelah rumah. Masjid di sebelah rumah boleh pergi. Ni sebut ulama fiqh. Bukan kata masjid rumah jiran boleh pergi. Edah 4 bulan 10 hari mati laki tak boleh pergi jalan jauh-jauh. Tapi ulama kata dimaafkan pergi ke rumah jiran. Nampak? Kerana berhiburkan hati. Dia puas duduk seorang lama, takut jadi gila pula. Ulama kata boleh pergi rumah sebelah sembang-sembang. Lepas tu khilaf pula, setengah ulama kata siang tak boleh. Hanya kata siang boleh. Satu saja. Lihat mana-mana kita nak ikut, boleh. Jadi kalau nak semayang sebelah rumah, dibolehkan. Nak, janganlah mati laki, tak dah habis hadah, pergi pasar malang. Pergi jalan patah. Bak ramah sangat lah ni yang cerdik daripada ulama. Bila kita kata tak boleh keluar, dia kata apa boleh keluar, mati dah kan laki. Apa boleh keluar je. Jadi dia mengaji tambah. Dia kira nak pakai kepala otak dia bodoh tu. Kita kalau ulama kata boleh, kita kata boleh ha. Apa nak kata tak boleh mana-mana pada hukum. Dah ulama kata haram, tolongnya apa? Itu apa boleh nak mati dah kan laki. Bodoh tu. Dia hukum gitu. Faham? Tanda kita ni duka citanya kehilangan tempat pergantungan yang paling penting dalam kehidupan, iaitu suami. Takkan makna suami mati bagi lagi petang duk main dah pasal malam bang apa balik. Gelek kali. Macam orang tak ada kesedihan apa-apa. Maka Allah tunjukkan hilang satu nikmat dulu setahun. Akhirnya dinasahkan setahun 4 bulan 10 hari aja. Awak Islam setahun tak boleh keluar rumah. Nak? Dijawab senang apa? Nampak? Itu orang ngaji kubur, dia pergi ngaji Quran, dia ngaji kubur ayah dia, kubur tok dia. Lepas dia ngaji tu, dia pergi duduk minum air. Lepas tu ada seorang, pakai luar jing, pakai baju kemeja lawa, cakap hak agama kau. Dia kata, macam dia kau, orang mati dah. Cara pergi mati dah, cara orang hidup ni. Bodoh kita ingat kambing, bodoh ada kambing ni. Pakai luar dah medah, baju jing, baju kemeja. Tapi bodoh pada kambing. Faham? Dia kata dah mati dah, cara pergi, cara orang hidup. La ilaha illallah. Kan Nabi suruh pergi kubur tu. Zurul kubur. Nabi suruh pergi, mu bodoh. Nabi suruh pergi, mu kata tak payah pergi. Mana mu cerdik ada Nabi? Nak? Bodoh senyak tu, duduk latong. Jangan cakap, minta air makan nasi senyak. Sudah sembau. Cakap apa dah bodoh gitu? Tak secara hak agama. Dah tidak erti, cakap hak bidang kita dah.